Jadi kita mulakan insyaallah kelas kita pada malam ini Bismillahirrahmanirrahim Rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد Muslimin dan Musliman Rahimani wa Rahimukumullah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah pada malam ini merupakan malam yang ke-20 Dhul Hijjah yang merupakan malam yang ke-14 Uh, ha, siri yang ke-14 Pertemuan kita yang mana kita sama-sama diberikan ruang oleh Allah, Allah beri keizinan kepada kita untuk kita uh, mengambil uh, pengetahuan berkenaan dengan bagaimana kehidupan Nabi Allah Musa alaihi wasallam daripada dia dilahirkan sehinggalah kepada kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi moga-moga sehingga ke siri ke-14 pada malam ini tuan-tuan dan puan, puan dapat mengikutinya, dapat memahaminya uh, apa yang telah pun saya kongsikan pada setiap pertemuan kita hari Isnin, malam Selasa, begitu juga pada hari Khamis, malam Jumaat. So malam ini uh, kita akan menggunakan semula nota pada siri yang ke-13 iaitu maksudnya kita akan melihat semula merujuk kembali kepada siri yang ke-13 pada hari Isnin yang lalu daripada maklumat yang terdapat pada siri yang ke-13 malam ni kita nak fokus kepada ibrahnya kita nak kita nak memberi tumpuan kepada apakah teladan apakah pengajaran yang boleh kita ambil daripada siri yang ke 13 boleh juga kita kaitkan dengan siri yang ke 12 boleh juga kita letakkan dengan siri yang ke 11 so kita nak malam ni kita tak sambung maklumat tentang bagaimanakah seterusnya tindakan yang dilakukan oleh Firaun. Maklumat tersebut insya-Allah nanti kita akan bincang pada minggu hadapan pada hari Isnin insya-Allah pada bulan 8 eh pada bulan 8 pada 2 hari bulan insya-Allah pada 2 hari bulan 8 kita masuk siri 15 kita sambung lagi bagaimanakah dialog, bagaimanakah hujah dan apakah tindakan Firaun dengan pembesar-pembesarnya apabila mereka berhadapan dengan Nabi Allah Musa. So malam ni kita nak memberikan tumpuan kepada apakah pengajaran yang saya tuan-tuan dan puan-puan boleh kita ambil dijadikan sebagai satu tindakan. Apa yang perlu kita buat? Mungkin ada pengajaran pada malam ini kita sudah buat maka kita pertingkatkan. Mungkin ada pengajaran pada malam ini kita belum lagi buat, maka kita usaha dengan kadar yang mampu dengan rahmat dari Allah untuk kita ambil dia sebagai satu tindakan. Jika kita tidak buat tindakan apa-apa, maknanya tidak sampailah kepada tujuan utama al-Quran diturunkan. Al-Quran diturunkan yang mengandungi kisah-kisah ini sebenarnya adalah untuk kita semua mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita pergi kepada pengajaran pertama. malam ni tuan-tuan kena banyak mencatat ya, kena banyak menulis kerana nota saya masih lagi dalam pengeditan dia. ada sebahagian tu dah ada maklumat lama. Aa, ada sebahagian tu saya belum dapat susun dia dengan lebih baik insyaallah nanti adalah nota tu insyaallah cuma hari apa tu saya tak boleh nak janji pada tuan-tuan dan puan-puan ya kerana ialah ya atas kekurangan kelemahan nak menguruskan masa ni insyaallah saya perbaiki dan saya sediakan insyaallah untuk telah puan cuma lambat dan cepat saja ha, kat situlah yang saya minta Tuan-tuan perempuan boleh bersabar menunggu maklumat dalam bentuk bertulis apa kita sampai pada malam ni. Tapi malam ni tuan-tuan catatlah. Ya insya-Allah kita bincang pengajaran-pengajaran yang dalam bentuk yang mudah saja, dalam bentuk yang ringan tetapi ia tindakan yang perlu kita ambil. Okey, yang pertama apa? Okey, ibrah yang pertama. Kalau kita sebut ibrah ni maksudnya pengajaranlah. Teladan. Ha, tindakan apa yang perlu kita ambil Kita dulu orang tua-tua Kita selalu cakap kan Yang buruk dijadikan Sempadan Yang baik dijadikan teladan ha, Maka Al-Quranul Karim Memang diturunkan untuk Memohon untuk meminta Kepada hamba-hambanya Supaya mengambil pengajaran So kita namakan Ibrah ni adalah Pengajaran ataupun teladan Okay nombor satu Teladan yang kita nak ambil pada malam ini, tapi saya kena tunjuk dulu ayat dia. Ayat dia kita kena buka balik siri yang ke-13 lah. Okey, tuan-tuan masih ingat lagi ketika mana, kalau kita rujuk dalam surah ni ya, sekejap, kita rujuk dalam, ini nota siri nombor 12 ya, maklumat ni. Cuma kita belum cerita pengajaran, malam ni kita cerita. Okey, kalau kita masih ingat lagi pada hari Isnin yang lalu, pada siri yang ke-13 yang lalu, kita telah pun mengetahui tentang apakah luahan ucapan perasaan Nabi Allah Harun dengan Nabi Allah Nabi Allah Musa alaihi salam dan juga Nabi Allah Harun alaihi salam yang kita dapat belajar yang mana dalam surah Taha. Ini maklumat ni ada pada nota yang lalu ya. Okey, pada surah Taha ayat 45 sampai ayat nombor 46 kita mendapati bahawa a uh, okey, yang pertama kita mendapati bahawasanya apabila Allah Taala memerintahkan kepada Nabi Allah Musa dengan Nabi Allah Harun alaihi masallam untuk bertemu dengan Firaun, apa mereka kata? Uh, mereka mengatakan bahawa mereka berdua ini takut jika Firaun itu buat apa yufrotu alaina au yatgha ha takut mereka akan menyiksa kami atau melampaui batas kepada kepada kami ha tapi Allah Taala akan memberi pujukan Allah memberikan Allah menenangkan kedua-dua rasul ini dengan Allah mengatakan la takhafa janganlah kamu takut innani ma'akuma asma'u wa ara aku ada bersama-sama dengan kamu. Ha, perkataan aku ada bersama-sama dengan kamu ni ya, innani ma'akuma. Allah memberitahu aku ada bersama-sama dengan kamu. Ha, cara Allah bersama-sama dengan kamu ini antaranya Allah menyebut asma'u. Aku aku sentiasa aku mendengar wa ara dan aku melihat. Okey, maknanya pengajaran pertama yang kita nak ambil pada malam ni adalah seperti mana yang saya tunjuk pada tetamu puasa sebentar tadi, Allah Subhanahu Wa Taala inilah sebenarnya merupakan sumber kepada kekuatan diri kita. Kita kuat ada dua. Kuat pada jasmani dengan kuat pada rohani kekuatan sebenar kita sebenarnya adalah bukan sekadar pada fizikal tetapi kuatnya kita ni sebenarnya adalah pada spiritual dalaman kita ni walaupun kita tahu Nabi Allah Musa dia Nabi Musa tu sendiri kan dengan tumbukan dia tu kan kita tahu Nabi Musa sendiri dengan Nabi Musa dengan Nabi Harun dia dia pergi dengan Harun tu tetapi masih ada lagi perasaan takut itu dari sudut spiritualnya tetapi setelah Allah pujuk, setelah Allah menenangkan kepada Nabi Musa dengan Nabi Harun, kadang-kadang kamu berdua takut. Aku akan bersama-sama dengan kamu. Kalau Allah dah bersama ni, maknanya tak perlu lagi nak bimbang. Sebab itu pada hari Isnin yang lalu, kita telah terangkan pada surah Al-A'raf kan, yang bahawasanya Nabi Allah Musa ni apabila dia dah tenang dia dah dapat sumber kekuatan dia apa sumber kekuatan mereka kekuatan mereka ini adalah pada Allah ha sebab tu kekuatan diri kita kita nak move on ha contohkan bahasa bahasa moden kita sekarang kan ada orang dilanda dengan macam-macam masalah mungkin ada orang sekarang dia dah bersendirian mungkin ada orang dari dulu lagi dia dah tidak ada siapa-siapa di sekeliling dia. So untuk kita move on, untuk kita bergerak ke depan, untuk kita meneruskan kehidupan kita ni, maka sumber kekuatan kita ya, adalah pada Allah. Tidak cukup dengan ilmu kita, tak cukup, tetapi sumber kekuatan kita sebenarnya adalah pada Allah. Ha, apabila Nabi Musa dia dapat maklumat tadi, dia kata Allah bersama-sama dengan mereka, Allah akan dengar, Allah akan melihat, maka Fir'a apabila Musa dia memang dah tak takut dah. Ha, seperti mana kita belajar pada, masih lagi ingat lagi ya, pada siri nombor 12 tu, yang kita dapati bahawa uh, dalam uh, dalam surah Al-A'raf, masih ingatlah surah Al-A'raf, ayat nombor 45, ha, Musa dengan tu kata apa? Uh, dalam ayat 104 dengan ayat 105 kan kita dah sebut pada hari Isnin yang lalu mereka jumpa dengan Firaun. Sampaikan Nabi Musa kata apa? Ya Firaun, dia panggil wahai Firaun. Ah uh, maksudnya dia dia jumpa bersemuka dah berdepan. Jadi kita belajarlah daripada dua rasul ni. Kalau dua rasul ini dia memerlukan bergantung kepada Allah untuk dia menunaikan perintah Allah Bagaimana dengan kita yang bukan Rasul, maka kita seharusnya dan sepatutnya carilah sumber kekuatan itu. Ianya ada pada Allah. Kita kawan-kawan boleh cakap berapa lama sangat. Kawan-kawan boleh pujuk kita mungkin tepat, mungkin tak tepat. Tetapi sebenar-benarnya kekuatan kita itu adanya ada pada Allah. Kalau kita boleh menganggap kita boleh meyakini Allah ada bersama-sama dengan kita. Allah sentiasa mendengar masalah kita. Allah sentiasa melihat apa yang kita lakukan kan. Allah Ta'ala tahu apa yang terjadi. Walaupun kita tak cerita dekat orang. Kan? Tak ada orang pun tahu apa masalah kita. Tetapi Allah mengetahui. Allah maha men, Allah maha mendengar. Jadi pengajaran pertama Carilah kekuatan yang utama sebenarnya hanya ad adiannya adalah pada pada Allah. Tetapi nak dapat kekuatan yang sebenar-benar kekuatan itu pada Allah maka dalam kita belajar kisah Nabi Musa ni kita ada jumpa satu pesanan dari Allah. Kita ingat tak pada mula-mula ayat No. 1 dalam surah Thaha. Tapi ya. kalau yang bagus ni tak diwajibkan. Okay, dalam surah Thaha. Okay, tuan-tuan jangan bimbang nak catat maklumat ni pada ayat tu sebab ayat ni kita dah kongsi pada siri ke-13 dulu. Okay, pada surah Taha ayat 42 dengan 44. Kita masih ingat lagi apa Allah pesan kepada kepada Nabi Allah Musa. Ha, pada ayat 42 Allah pesan apa? Allah pesan, pergilah engkau dengan saudara engkau bawa ayat-ayatku. Ha, dekat yang bawah ni kita nak jadikan Ibrah, Ibrah yang pertama yang kita sebut tadi itu, kan? Kita dah tahu Nabi Allah Musa dengan Harun mereka menjadi kuat, mereka menjadi berani, kan? Mereka dah tak kisah dah apa yang berlaku setelah mereka mendapat kekuatan ya. yang Allah Taala janji, ya. Ya. yang Allah janji kepada, yang Allah janji kepada mereka. Tetapi mereka sendiri pun tidak akan dapat selama-lamanya kekuatan itu jika mereka lupa pada Allah. Sebab itu Allah Ta'ala pesan pada ayat nombor 42. Allah Ta'ala kata apa? Wala fi zikri. Masih ingat lagi? Ya Allah kata, janganlah korang berdua ini cuai dalam mengingati aku. Ha. Walaupun walaupun tadi kita belajar, Allah Ta'ala bagi tahu kepada Musa dan Harun, Allah Ta'ala akan bersama dengan mereka. Tapi dalam masa Allah pesan apa? Supaya sentiasa ingat pada dia. Jangan lupa tu. Ha, janganlah kau berdua ini sampai lupa mengingati aku. Kenapa kena selalu ingat Allah? Kalau kita ingat Allah ni, kalau Nabi Musa dengan Nabi Harun itulah kekuatan mereka, maka kita belajarlah daripada dua Nabi ini. Maka kalau kita nak kuat, nak menempuh hidup ini, dengan pelbagai isu kan Allah je yang tahu apa yang tuan-tuan hadapi apa yang saya hadapi apa yang kawan-kawan kita hadapi kan ha. maka kekuatan kita sebenarnya pada Allah tapi syarat dia apa jangan kita lupa Allah ha. jangan kita lupa Allah tu tetap masih ingat lagi tak pada siri yang sebelum ini yang Allah Ta'ala pesan apa kepada Nabi Musa ada ketika Allah tak lepasan Nabi Allah Musa supaya dia buat ibadat kan kita masih ingat lagi kan ha, Nabi Allah Musa maksudnya macam ni kesimpulan dia mudah je malam ni apa yang saya dapat belajar tuan-tuan dapat belajar pada malam ini adalah sumber kekuatan kita motivator kita sebenarnya adalah Allah sumber kekuatan kita adalah Allah ha okey tapi kalau kita nak dapat kekuatan tu kuatnya spiritual kita, dalaman kita ni untuk kita meneruskan kehidupan kita, maka kita kena selalu, selalu mengingati Allah. Nak ingat Allah ni benda yang paling utama. Seperti solat. Sebab solat tu memang fungsinya adalah sebagai mengingati Allah. Ha, memang fungsinya adalah sebagai mengingati Allah. Maksud dia untuk ingat Allah ni mudah je buat apa yang Allah Taala wajibkan tinggal apa yang Allah larang tu itu di antara tanda kita mengingati Allah apa tu perbanyakkanlah zikir ke bertasbih ke sebab kalau sebelum ni kita masih ingat yang Nabi Allah Musa dengan Nabi Allah Harun yang mereka cakap Nabi Musa cakap kalau kalau kau lantik Harun jadi jadi pendukung aku Supaya aku ini sentiasa mengingatimu, bertasbih kepadamu. Tuan-tuan tak ingat ya, ayat tersebut. Ha, kalau kita, kalau saya, kalau tetap masih ingat lah. Ha, saya nak kena tunjukkan juga pada tuan-tuan dan perempuan. Sekejap, eh, saya tunjukkan pada tuan perempuan maklumat yang Nabi Allah Nusyad. Uh, InsyaAllah kita punya buat hmm. Buatlah, macam-macam ya suara dengar okey tak apa tak apa boleh je kejap eh saya tunjukkan pada tera -tera perempuan pada nota yang lalu ha, saya harap tuan-tuan kalau boleh pre nota pre nota tu baik-baik kumpul dia elok-elok ha, nanti senang kita nak uh, lihat semula sekejap saya tunjukkan pada tuan perempuan kita tengok nota Nabi Allah Musa sekejap ya. Eh? Okay, kita tengok yang mula-mula lagi. Ha, saya tunjukkan kepada tuan perempuan. Kalau kita masih ingat. Sekejap ya. Saya tak nampak tak nota saya paparkan ni? Dah dapat tak nota yang sedang saya nak tunjukkan? Okey, nampak. Okey. Okay. Kita lihat uh, ketika mana pada fasa yang ke fasa yang kedua. Ha. Kita tengok pada fasa yang kedua. Hmm, yang Nabi Musa Dia minta kepada Allah tu Sekejap ya Kita pergi kepada fasa Siri Tak silap saya Siri nombor uh, Dia ada Siri ni ya. Yang Dia minta kepada Allah Lantik Musa sekali tu sejak ya Siri ke Sembilan ke Sekejap ya Okay kita pergi dekat ayat dia. Tak ya, saya tunjukkan pada tuan-tuan dan Kadang time dia mencari ni tak jumpa. Okey. Pasal Ayah. siri 11 ke ustaz? Siri 11 yang dia Mhm, mm ingat Berikan lagi. Kan ]lah aku uh -huh. bagi Aha. tu seorang penyokong tu ke? Ha ah, ya, ya, Siri 11 permintaan siri, 11, eh? permintaan okay. Nabi Musa kepada Allah. Okey, dia minta kepada Allah. Ya, yeah, siri 11 tu. Sekejap, sekejap ya. Hmm, hmm, hmm. Okey, ya, yeah. siri sebelas pada surah Toha. Sekejap, saya tunjukkan ayat dia. Ayat dia. Aa, yang ayat ni surah Toha, eh. ni surah Toha pada ayat nombor, uh, pada ayat nombor tiga puluh satu sampailah tiga puluh empat. Ingat lagi yang Nabi Allah Musa diminta pada Allah, apabila dia nak ingat Allah Ta'ala ni kalau dia ada dua orang dia tak lupalah untuk ingat Allah sebab ada orang terlalu ingatkan sebab tu penting kalau ada kawan yang boleh saling kuat menguatkan sebab tu dia minta Nabi Musa lah ayat dia minta Nabi Harun sebab tu dekat situ dia katakan ayat 33 dia cakap pekai nusabbihaka kathira wa nadhkuruka wa nadhkuruka kathira dia kata kalau kalau engkau lantik aku ada Harun, Harun tu boleh jadi kekuatan juga bagi aku kan. supaya kami sentiasa beribadat, sentiasa kami bertasbih. Nusabbihaka ni maksudnya kami sentiasa mensucikan engkau, bertasbih dengan kau banyak-banyak dan kami juga boleh mengingati engkau. Maksud saya adalah maknanya uh, em ya. Maknanya daripada uh, daripada ayat ini memberikan jawapan kepada kita. Pengajaran kita malam ni adalah sumber kekuatan kita adalah Allah. Okey, yang memahami perasaan kita, yang memahami apa yang kita alami, kan? Hak jawapannya adalah pada Allah. Kita nak teruskan hidup yang tidak ada apa-apa kan? Sama ada apa punlah, hanya Allah je tahu apa yang sedang kita alami. So untuk kita bergerak lagi, untuk kita meneruskan kehidupan yang penuh dengan dugaan dan sebagainya, Maka kekuatan kita adalah pada Allah. Syarat dia jangan kita lupa Allah. Sudah pasti Allah tidak akan melupai kita. Banyakkan bertasbih, banyakkan berzikir macam Musa dia cakap pada Allah. Ha, ya, ha, semoga-moga itu adalah pengajaran yang pertama yang dapat kita belajar pada malam ini. Okay, itu adalah pengajaran yang, per yang pertama. Okay, kita pergi kepada yang berikutnya. Okey. Okey, pengajaran yang kedua. Okey, ya. Saya nak tutup banyak sangat slide saya ni sekejap ya. Okey, pengajaran pertama tadi ada apa-apa persoalan, -apa ada apa -apa, ada apa-apa pertanyaan. Kalau tuan-tuan nak tanya, dapat tak yang pengajaran pertama tadi jelas? Jelas eh? Ya? Hmm, InsyaAllah insya-Allah. Okay. Okey, tak dapat tadi alhamdulillah. Kalau macam tu alhamdulillah. Okey, kita pergi kepada yang kedua. Okey, pengajaran kita yang kedua. Okey tambah-tambah lagi ya ingat pengajaran pertama tadi tambah-tambah lagi kalau kita dalam peringkat ataupun dalam suasana dakwah ha itu memang semua kekuatan kita ya sebagai bapa sebagai ibu yang nak tegur anak-anak nak tegur adik-beradik kadang-kadang kan dalam kita nak berdakwah tu semua kekuatan kita adalah Allah kadang-kadang kita nak cakap tak berani Betul tak? Jadi dia cakap apa dekat aku? Betul tak? Jadi aku cakap banyak kali kan? Ha. Tapi kita belajar daripada Musa dengan Musa dengan Harun alaihi wassalam. Ya, so kita beranikan diri kita tapi kekuatan kita adalah pada pada Allah. Secara umum, apa saja dalam apa saja dalam kehidupan kita, kekuatan kita ianya ada pada Allah. Ibrah kita yang kedua pada malam ini adalah Ha. cegah keburukan dan ajak kepada kebaikan. Ataupun dalam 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 istilah yang biasa kita dengar dalam hadis ke disebut tentang ataupun dalam Quran disebut istilah amar ma'ruf. Ma amar ma'ruf ma maksudnya suruh buat kebaikan wa nahyu nahyu anil munkar cegah daripada keburukan. Okey, pengajaran kedua ni kita nak ambil kisah Musa dengan Harun. Okey. Kenapa? Okey. Kenapa Allah Taala perintahkan Musa dengan Harun nak pergi jumpa Firaun? Kenapa Allah Taala perlu hantar Musa dengan Harun pergi pergi kepada Firaun? Ha, kenapa Allah Taala biarkan jelah Firaun tu? Biarlah siapa mati dia macam tu. Ha, tetapi kita dapat belajar dalam hidup ni kita perlu berdakwah, bahasa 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 skimanya dakwah lah, tapi dalam bahasa mudah kita kita perlu tegur orang yang buat salah dan kita perlu ajak orang kepada kebaikan. Sebab tu itulah itulah tugas rasul maksudnya kita belajar kenapa Allah perlu hantar dah tahu dah tahu dah tahu Firaun itu tora kan Firaun itu apa uh, orang yang melampaui batas kan dipanggil dengan perkataan tora kan melampaui batas kan kenapa Allah perlu hantar Musa dengan Harun nak menunjukkan kepada kita bahawa Allah Taala ni Allah Taala boleh je nak biarkan tak payahlah Musa dan Harun pergi kan dialah Firaun tu mati dalam keadaan Ketorutan dia tu dalam melampaui batas. Tapi Allah Ta'ala ni sayang kepada hamba Allah Ta'ala bagi peluang. Allah bagi peluang dulu. Allah bagi peluang biar ada orang datang pada dia. Biar ada orang dakwah pada dia dulu. itulah perkara kedua. Ibrah kedua maknanya kita dalam hidup ni kita tidak boleh membiarkan orang di sekeliling kita ni Uh, jangan guna istilah Ada kukisah uh, Macam tu Yang tu kena buang uh, Istilah Tepi Jaga tepi kain orang tu Tidak boleh Dipakai Secara mutlak Kita kena jaga juga Tepi kain orang tu uh, Tapi bukan semua perkara uh, Kalau kita tak jaga Jiran kita buat apa Benda kemungkaran Kita biarlah bang Keluarga dia anak dia anak-anak kita dahlah ha ini kita tidak mencontohi kita baca Quran tu kita dah khatam Quran tu tapi kita tak ambil kisah langsung blok kita ke taman kita ke kampung kita ke ha kalau kita jenis tak ambil langsung kan nak ajak buat baik pun tak ajak orang nak nampak benda muka lagi tak cegah Ha, sedangkan kita ada kemampuan dia. Kita kita tahu. Ha, maka kita kena ambil peduli, kena ambil cakna apa yang berlaku dalam kehidupan kita seharian ini. Itulah pengajaran yang kedua. Kan? Allah Ta'ala tetap nak hantar Musa dengan Harun jumpa Fir'aun. Kenapa? Itulah perkara ketetapan dalam hidup. Kalau ada orang buat salah, kalau ada orang yang dia melakukan perkara mungkar, Perlu ada manusia yang pergi tegur. Jadi itulah pengajaran kita yang kedua. Ha, kalau kita sekadar baca Quran. Ha, kita tak peduli. Habis kita. Ha, kita bimbang. Kita termasuk di kalangan orang yang. Berdosa. Membiarkan orang lain. Terjatuh dalam perbuatan maksiat. Ha, tapi dia ada pecahan lagi lah. Kalau dah satu grup buat. Tak apalah. Ha, tapi kita ambil pada konsep. Kita ambil umum je. Umum. Okey, umum. Ha, kita ambil umum. Kita belajar. Kalau kita nampak ada orang buat kesalahan, kemungkaran. Kita kena mencegah. Dalam masa yang sama, kita ajak orang buat kebaikan. Okey, maklumat ni kita dah tahu dekat siri yang sebelum ni kan. Allah taklah suruh jumpa dengan Fir'aun tadi. Ha, lepas tu, Nabi Musa ajak kepada apa? Ajak kepada kebaikan itu pengajaran kita yang yang kedua. Kita tak nak kita hanya solat, kita hanya puasa tetapi kita meninggal komuniti kita. Kita tak ambil kisah masyarakat kita dari sudut perbuatan maksiat ni. Kita bimbang apa yang berlaku pada negara kita ni, dunia kita ni kita bimbang di atas sebabkan kesalahan-kesalahan kita yang membiarkan maksiat ni. Okey? Jadi kita ambil itu. Jadi dia ada banyak dalil lah. Saya, da, saya ada nota penuh. Ha, saya ada nota penuh tentang uh, tentang Amal Ma'ruh Naim Muka ni. Okay, cuma nanti saya kongsikan. Okay, ya. Saya masih dengar audio ni. Kejap. Saya minta. Okey. Eh. Okay. okay. kita nak ambil beberapa uh, daripada pengajaran nombor dua tadi. Pengajaran nombor dua tadi. Uh, saya nak sentuh Uh, saya boleh sekongsikan beberapa maklumat dalil lain. Uh, kenapa saya perlu ambil kisah tentang orang di sekeliling saya? Kerana itulah tugas pada nabi dan rasul lah. Seperti kisah Musa dengan Nabi Harunah. Okey, kenapa kita perlu cegah orang buat benda mungkar? Nak ajar orang buat baik? Kerana ia memang tugas para nabi dan para rasul. Kalau kita nak tengok ayat, ada banyak ayat Quran. Antaranya Surah An-Nahl ayat nombor 36. Ada banyak darilah. lah. Okay, kita ringkaskan, saya nak pergi kepada apa kebaik, apakah keburukan. Ha, kita pergi kepada impak negatif terus. Ha, kalau kita buat tak tahu je. Kita buat tak tahu saja. Apa orang nak buat, buatlah. Jadi nak buat apa, buatlah. Kan? Okay, kita tak buat kisah, kita bimbang kita termasuk maklumat ni. Ha, maklumat ni apa yang ni nanti saya akan beri kemudian lah. Okay, kita pergi kepada yang ni. kesan buruk. Meninggalkan amal ma'ruh nahi mungka. Okay, nombor satu apa? Nombor satu, kita akan mendapat laknat Allah subhanahu wa ta'ala. Akan dapat laknat orang. Kalau langsung tak ada orang nak buat dekat taman kita, kan? Satu taman tu boleh dapat laknat Allah satu kampung itu boleh dapat laknat daripada Allah. Allah Ta'ala cerita dalam Surah al Ma'idah ayat 78-79. Kita boleh rujuk ayat tu. Kisah Bani Israel. Bani Israel memang sikap mereka, mereka buat tak kisah je apa yang berlaku dekat sekeliling. Ulama-ulama, apa ulama-ulama, golongan pandai-pandai yang tahu tentang benda tu salah. Tapi mereka tak buat kisah je. Dan sebab itu Allah Taala sebut kita sebut tadi dalam surah Al-Maidah kan Allah Taala kata lu inal ladzina kafaru min bani israila ala lisani daud wa isa bin maryam dhalika bima asaw wa kanu orang yang kafir daripada bani Israel telah dilaknat melalui nabi Allah Daud dan nabi Allah Isa maksudnya nabi Allah Daud melaknat mereka nabi Allah Isa melaknat mereka sebab apa? Sebab mereka mendahaka dan mereka melampaui batas. Ayat berikutnya 79 Allah Taala kata kenapa? Kanu la yatanahawna am munkarin fa'alu. Mereka antara satu sama lain tidak pernah menegah tindakan mungkar yang mereka lakukan. Ha tu kita bimbang. Kita ingat kita ingat kita hidup ni macam dapat rahmat. Rupa-rupanya kita dapat laknat dari Allah. Sebab apa? Sebab tidak ada pun dalam mana-mana kumpulan yang mengambil tindakan tengok benda mungkar tu. Sebab tu kita kena alert. Kita kena ambil perhatian. Ha, tentang apa yang berlaku di sekeliling kita. Okey, lepas tu yang kedua, kita mendapat celaan dan kehinaan. Ha, ambil balik suratul ma'idah. Tapi ayat 63. Okey, contoh yang, ke, yang ketiga, ha, kalau kita impak buruk dia ah bertambah besarlah maksiat tu maka bertambah besarlah kerosakan dia kalau kalau orang buat tak kisah saja okey macam surah ar-rum ayat nombor 40 ayat nombor 41 okay, ini contoh ayat dia yang mengukuhkan bagi impak yang ketiga tadi okey kemudian kalau kita tengok yang keempat kalau kita langsung tak ambil peduli benda muka yang berlaku tak ada orang langsung nak ajak kepada kebaikan dibimbangi, diturun kepada Allah, diturun ke alih Allah itu musibah. Surah An-Nahl ayat 112. Ha, tengok dalil dia lah. Okay, ni saya saya sebut saja contoh-contoh maklumat. ya Kita tak ulas lah untuk panjang lebar. Pak Amal Ma'ruf yang muka ni perlukan 2-3 siri baru habis. Tapi kita sebut Ibrah, Ibrah yang utama tuan-tuan tahu dah nak kena buat apa. Okey, cuma saya nak kukuhkan ibrah yang kedua itu dengan maklumat-maklumat tambahan ini. Biarlah kita takut daripada kita rasa lega. sebab tu saya bentangkan impak negatif terus. Dia ada kelebihan kita dapat kalau kita buat amal makhluk muka. tetapi kita kena sentiasa takut dari kita cerita impak negatif dia. Kalau kita tak ambil peduli, apa jadi? Okey, yang kelima, doa-doa yang kita baca ni Allah Ta'ala tak kabulkan. Ketika kita ditimpa musibah. Kan empat tadi musibah kan? Kan? Tiba-tiba Allah timpa kita satu masalah. Musibah. Bala. Kita berdoa. Waktu tu doa kita Allah tak mustajab. Sebab apa Allah tak mustajab? Kita tengok. Dalil Nabi sebut dalam hadis. Saya terus pergi pada terjemahan. Sabda Nabi SAW. Demi Rab yang diriku berada di tangannya. Nabi bersumpah dengan nama Allah yang jiwa Nabi ni di bawah kekuasaan Allah. Nabi kata, hendaklah kamu menyuruh yang ma'ruf. Ma'ruf tu yang baik. Dan mencegah yang mungkar. Ataupun jika kamu tak nak buat dia, hampir sahaja. Maksudnya hampir-hampir Allah akan turunkan siksaan kepada kamu Kemudian ketika itu kamu berdoalah kepada dia. Namun doa kamu tidak akan dikabulkan. Sebab itu kita bimbang. Kita duduk berzikir, kita duduk berselawat, kita duduk minta doa pada Allah. Buat semuanya khajat, duduk baca yasin tiap-tiap malam. Contoh lah contoh kan. Tiba-tiba Allah Ta'ala tangkap musibah tu. Sebab apa? Sebab doa yang kita panjatkan tu Allah Ta'ala tidak kabulkan. Sebab apa? Sebab kita dah tinggalkan isu ni. Uh, ha, perkara muka dalam grup WhatsApp, perkara muka dalam media sosial, perkara muka dalam rumah kita, perkara muka di taman kita, di kampung kita, di negeri kita, di negara kita. Apabila semua orang ada kukisah, habis. Apabila Allah turun je musibah, Allah turun seksaan. Uh, ha, sebab tu kalau kita orang yang makin dia kenal Allah, eh, kita bimbang. Kenapalah masalah kita ni tak hilang-hilang kan nak kata semayang hajat dah buat semayang hajat nak kata baca yasin dah kempen baca yasin ha, kan? kita bimbang takut kita tak ambil kisah pada maksiat yang berlaku kan ha, jadi jadi jangan macam tu jadi jangan macam tu ha, jangan sampai kita tak ambil kisah tentang amal makruf nahi mungkar menyebabkan doa kita boleh Allah Taala tidak kabulkan moga-moga Allah jauhi kita daripada doa yang tidak dikabulkan oleh Allah Azza wajalla. Hadis riwayat Ahmad. Okey, selesai bab ni. Okey. Dalam masa yang sama, okey, dalam masa yang sama uh, kita ambil ayat ini kejap. Kita ambil balik kisah dalam bab dakwah tadi. Okey, dah, dah dapat eh Ahmad Marun Rahim Mukar kan? Okey. Perkara yang ketiga, uh, perkara yang ketiga uh, kita boleh selitkan pada ibrah yang kedua lah. Okey, maksud dia kalau kita nak buat amal ma'ruf nahi mungkar, cara dia kita kenalah berlembah lembut. Ibrah dia. Janganlah kita maki orang tu. Janganlah kita cela orang tu. Kan? Jangan kita panggil dia dengan panggilan yang memburukkan orang tu. Jangan. Sebab apa? Ha, cuba kita tengok. Kita belajar pasal Nabi Musa. Kita ambil surah Toha. Kita ambil surah Toha. ya eh? Ayat 42 hingga 44 kan? Ingat tak kita dah belajar pada hari yang lalu Allah pesan apa dekat Musa dengan Harun? Allah Taala kata apa? Pergilah korang berdua kepada Firaun yang itu dia terorot. Tapi Allah Taala pesan apa? Walaupun dia dah melampaui batas, Allah tetap pesan apa kepada Musa dengan Harun? Allah Taala kata apa? Faqul lahu qawlan layyinan. Allah Taala kata hendaklah kau, ber kau berdua ni Cakap yang elok-elok dekat dia. Ha, ada tak kita jumpa ayat dalam Quran yang Musa kata, Hoi, pelampaui batas. Ada tak? Ada tak Musa panggil kepada Fir'aun? Hoi, Fir'aun yang, uh, Wahai Fir'aun yang tak sedar diri. Hoi, Fir'aun yang dilaknat oleh Tuhan. Hoi, Fir'aun alih neraka. Ada? Tak ada. Ada tak? Sedangkan Allah Ta'ala telah istiharkan dia tohut. Dia tohut. Kan, dia dah bunuh orang. Dia mengaku dia Tuhan. Apa lagi kejahatan yang dia tak buat. Tapi tetap Allah perintahkan kalau kita nak tegur orang maka gunalah perkataan yang lunak. Gunalah perkataan yang lembut. Jangan dimaki orang tu. Jangan disergah orang tu. Jangan kita mengatakan dia ni apa-apa sekian-sekian. Sebab itu, kita belajar daripada kisah Musa dengan Nabi Harun. Kita tak jumpa pun. Dalam ayat Quran yang kita belajar nanti, kita tak jumpa pun Allah. Uh, eh, dia, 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 kata kepada Fir'aun tu uh, manggil dengan bahasa yang kesat. Tak ada. Tapi kalau kita, setengah kita, mentang-mentang ha, kita ni ahli masjid, orang masjid, uh, persatuan ada sekian-sekian nampak sikit baru kita mengaji belajar kan kita dah mula nak maki orang kita dah mula dah nak ha, jangan okey kita gunakan qaulan kata layinan kata-kata yang nama lembut Allah tak nak kata apa moga-moga kalau kau guna perkataan yang lembut ini moga-moga dia akan ingat asal usul dia ataupun dia akan menjadi seorang yang takut okey saya nak kongsi pada tetanda perempuan ada satu kisah benar yang berlaku pada khalifah al-ma'mun. Okey, tapi tak ada nota lah. Okey. Khalifah Al-Ma'mun ni kalau tu nak cari cerita ni ia ada dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ha, dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah beliau ada buat satu kisah benar yang pada satu zaman tu ada Khalifah Al-Ma'mun. Khalifah Al-Ma'mun ni dia ada buat dia ada buat kesalahanlah. Lepas tu datang seorang lelaki, dia pergi jumpa Khalifah Al-Ma'mun tu. Nak tegur Khalifah tu. Berani yang lelaki ni. Dia tegur Khalifah tu. Tapi dia panggil Khalifah tu dalam bahasa yang sangat berat. Dia kata, wahai orang zalim. Wahai orang yang melakukan maksiat. Ha, dia, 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 dia guna bahasa yang kesat lah. Kemudian, Khalifah Al-Ma'mun ni, dia jawab lah. dia kata dia balas balik dia kata apa dia kata wahai saudara dia kata wahai saudara dia kata berlemah lembutlah engkau dia cakap engkau nak teguh aku engkau nak teguh aku terlemah lembutlah dia kata kenapa lepas tu dia pun kata kalau kau nak tahu dia kata Allah Taala pernah hantar orang yang lebih baik daripada engkau yang Allah Allah Taala hantar orang yang lebih baik daripada engkau kepada orang yang lebih jahat daripada aku. Faham tak maksud dia? Maksudnya Khalifah Makmun kata, kau kena kau berlembut-lembut lembutlah nak tegur aku dia cakap. Kau nak tahu tak? Allah Taala pernah hantar orang yang lebih baik daripada kau yang tegur aku ni dan orang yang lebih baik daripada kau itu Allah pernah hantar kepada orang yang lebih jahat kepada aku. Lepas tu Khalifah al mamun pun dia pun bacalah ayat yang kita baca ni surah Taha ayat 3 dan 44 ni. Kita tak faham tak sebenarnya? Antara Khalifah Al-Ma'mun kan dengan Firaun siapa lagi zalim? Firaun lagi zalim. Allah Taala hantar kepada Firaun bukan orang yang biasa. Orang hantar rasul lagi. Betul tak? Musa dengan Harun berbanding dengan lelaki tadi yang bukan nabi tapi tegur dengan kasar kepada Makmun sedangkan Allah menghantar Nabi Musa dengan Harun cakap kepada Firaun dalam bahasa yang lembut. Hmm. Kalau kita nak tengok ayat lain yang dia dakwah dengan lembut kan? Macam kita jumpa pada ayat yang mula-mulalah. Mula-mula lagi kita baca uh, pada surah An-Nazi'at ayat 18 dan 19. Ini maklumat ini daripada nota yang lalu, nota yang ke-13. Ingat tak yang Allah Taala kata apa pada dia? Fakul halaka ila an tazakka. Ha, kan Allah kata, ini kan Allah Taala suruh ucap dengan ucapan yang lembut. Ha, Allah Taala kata, nanti kalau kau jumpa Fir'aun, kau cakaplah dekat dia. Engkau nak tak menyucikan diri engkau? Kau nak tak bertaubat? Ha, ataupun kau nak tak aku tunjukkan kepada engkau kenal Tuhan yang sebenar-benarnya. Betul tak? Ada tak Allah Ta'ala ajar? Engkau cakap dekat dia tu, hoi orang yang sekian, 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 sekian. Kan? Dengan bahasa kasar tak ada. Bahkan Allah ajar kepada Nabi ni. Kan? Beri dia peluang, bagi dia peluang. Cakap dekat dia, wahai Fir'aun, kau nak tak kau bertawabat? Kau nak tak bersihkan diri kau? Kau nak aku tunjukkan kepada Allah Begitu. Tapi kalau kita guna bahasa yang kasar, kan? Tapi kita nak orang tu berubah. Ah so, sum macam mana perasaan orang tu? kalau kita tengok dalam contoh lain, ada dalam ayat lain, um, uh, dalam ayat lain dia ada cakap. Hmm jadi cakap macam ni. Saya ada kita baca pada ayat sebelumnya okey tak apa kita abaikan tentang ayat tu tapi kita dapat pengajaran dia malam ni betul tak ha, kita kita nak dakwah abang kita ke saudara mara kita ke jiran kita ke ya teruk macam mana pun orang tu sudah pasti dia tidak seteruk kepada tidak teruk macam Firaun jadi janganlah kita perkasa ha, ya guna bahasa-bahasa yang kesat kepada orang-orang yang tersebut belajarlah tapi kita teguh tu kena tegaslah maksudnya kita kata haram tetap haram ah ha, tapi nak teguh tu lembutlah kita kata dia kata kita panggil dia tapi kita tetap kata saya nak teguh ni yang kamu yang yang pak cik buat ni haram tak boleh pak cik ah ha, tapi kita panggil dia pak cik betul tak Uh, tapi kita tegas, kita tak bolehlah pula berlembut kata uh, nak pak cik uh, tak apalah, pak cik boleh buat ke pak cik tak boleh buat. Itu salah. Itu dia panggil bukan layinan, uh, bukan berlembut. Dia bukan berlembut pada hujah. Hujah tu kena bagi yang tegas, hujah kalau haram haram, salah-salah. Tapi kita nak menyampaikan maklumat tu, cara kita nak menyampaikan, cara nak panggil orang tu, maka ia perlulah dalam keadaan layinan. Okey, kita dapat belajar di sini. Okey, kita pergi kepada uh, maklumat yang berikutnya. Ha, apa pengajaran yang lain yang boleh kita belajar? Okey, kita boleh belajar maklumat yang lain. Ibrah dia apa? Ya, Ibrah nombor dua kan? Kita pergi kepada Ibrah yang ketiga. Sekejap ya. Ha, tiga tadi kita dah belajar dah. Belajar apa? Sekejap ya. Ibrah tiga tadi dakwah lembut-lembut kan? Kita dah dapat tiga, tiga teladan ya. Ya kadang-kadang kita tak perasan tau. Kadang-kadang kita panggil anak kita, kita panggil. Ya kadang-kadang bapa garang macam mana pun kan. Kadang-kadang kita panggil tu. Anak tu mungkin kalau bapa dia panggil ya bunaya kan mungkin lah. Tapi kita tak perasan kadang-kadang. Ya, tengah marah tu kita tak perasan. Cuba kita kata. Kita, kita cuba eh. Jangan panggil. Oh anak ikas kepala. Ah, wahai anak. Ah, jangan. Kita cuba. Sampaikan maklumat tu tegas. Cuba kita belajar. Moga-moga terbuka pintu hati. Kita tak tahu kan. Eh? Tapi kita ambil ibrah sesuatu pada malam ni. Ibrah ketiga. Okay, ibrah keempat apa? Uh, ibrah keempat kita belajar pada malam ni. Semua perkara yang berlaku di alam ini dia telah tertulis. Tentang perasan tak maklumat ni ada. Ibrah keempat ni. Siapa masih ingat? Kita dah belajar hari Isnin dulu. Kan? Ingat tak ketika mana Okay, kita saya tunjukkan. Saya terpaksa selang seli dia punya note ni. Okay, kita tengok dekat uh, dekat maklumat ni. Okay. Ingat lagi tak ketika mana Fir'aun dia dia bertanya kepada Musa. Dia kata, uh, okay, kalau orang-orang dulu macam mana? Apa yang Allah akan buat pada orang? Mesti ingat lagi. Uh, kan? Dalam surah apa? Ya. Kita pergi kepada... Taha, Taha. Ayat kita pergi kepada ayat, ayat nombor 51. Okey, ingat tak? Ketika mana Firaun kata, dia kata qala fa balul qurunil ula. Dia kata macam mana pula orang-orang terdahulu Allah nak buat apa pada dia? Ha, mereka ni dengan Allah macam mana? Ingat tak apa jawapan Nabi Musa? Ha, Nabi Musa jawab ni sebenarnya ada maklumat yang besar dalam pada, pada, maklumat ni. Cuma kita tak ulas panjang lebar lah sebab kita bukan nak cerita Ibrah dulu. Kita nak cerita maklumat kronologi dulu. Jadi pada malam ni kita ambil ambil ibrah ibrah pada sini pengajaran dia apa? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin. Musa menjawab pengetahuan Allah, pengetahuan tentang mereka mereka yang terdahulu ni ada di sisi Rabku. Dia tertulis dalam sebuah kitab. Kitab dekat sini apa? Kitab dekat sini. Kitab dekat sini maksudnya laun mahfuz lah. Semua perkara yang terjadi, semua ketetapan dia telah tertulis di laun mahfuz. Jadi Allah mengetahui. Bahkan kita belajar kat sini Allah tidak pernah keliru dan Allah tidak pernah lupa. Jadi di sini kita ambil pengajaran apa? pengajarannya ingat ya. Kita jangan ingat pasal Fir'aun je yang jahat. Kita kena ingat juga. Kita, kita ni pun berdosa pada Allah. Kita ni pun kita ni pun kadang-kadang orang lain lebih nampak salah orang lain. Betul tak? Orang lain suka untuk bongkarkan aib orang lain. Orang suka nak korek uh, perilaku buruk orang lain. Tetapi kita tak sedar yang kita pun ada perilaku buruk. Kita pun ada kaiban cuma Allah Taala jaga je kaiban kita orang tak tahu. Ha kalau kita faham ayat ni jangan ingat kita boleh nilai orang lain itu jahat, buruk kelakuan dia, berdosa dia banyak tapi kita sendiri pun sebenarnya Allah tidak pernah lupa dekat kita. Allah Taala tidak pernah tidak tahu apa yang kita lakukan sebab benda tu ianya sudah ter ia sudah pun tertulis di dalam kitab. Kitab dekat situ adalah Loh Mahfuz. Apa yang terjadi? Allah Ta'ala tidak dia tidak pernah tersilap dalam mentakdirkan apa-apa. Tidak pernah. Cuma kita je tak kenal Allah. Kita je tak belajar kenal Allah. Sebab tu kita jauh pada Allah. Lepas tu kita rasa Allah Ta'ala ni tak laku adil dekat kita. Lepas tu kita rasa macam, kenapa Allah buat aku macam ni? Aku tak kacau orang. Contoh kan. Ha, okay. Jadi kita belajar dekat sini maklumat. Okay. Maklumat tambahan dia juga begini. Okay. Kalau kita jumpa dalam Al-Quran, kalau kita jumpa perkataan kitab, perkataan kitab, ni perkataan kitab kan, fi kitabin. Okey, saya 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 nak kongsikan maklumat pada tuan-tuan puan maklumat kitab. Okey, begini. Kalau kita jumpa uh, ni ibrah keempat tadi kan? Okey. Semua perkara telah tertulis takdir. Sebab tu janganlah nak salahkan siapa-siapa ya dalam pandemik-pandemik ni. Kadang-kadang kita tak gemar juga salahkan orang ni, salahkan orang ni, isu jangan ya apa yang berlaku tu benda dia telah ter, dia telah tertulis di sisi Allah. Okey kita tengok. Uh, kalau kita jumpa dalam Quran perkataan kitab macam perkataan kitab tadi kan dia ada empat makna. Ha, dia ada empat makna penggunaan kalimah kitab. Kitab dia ada empat makna. Eh bukan ada empat dia ada enam. Ada enam. Okey kadang-kadang dalam Quran perkataan kitab dia merujuk kepada Quran. Kadang-kadang dia merujuk kepada Taurat. Kadang-kadang dia merujuk kepada Taurat dan Injil. Kadang-kadang dia tak sebut kitab tu secara spesifik. Dia sebut kitab saja. Itu nombor empat. Kadang-kadang perkataan kitab merujuk kepada lauh mahfuz. Dan kadang-kadang ia merujuk kepada buku amal kita. Saya tunjukkan contoh pada tuan perempuan. Tak apa. Kalau tak sempat salin ke apa, tak apa. Nanti saya kemas kini ke sikit nota ni. Nanti saya akan masukkan di link Google Drive. Tuan-tuan jangan bimbang. Tuan-tuan fokus, tuan-tuan faham. InsyaAllah nanti saya akan beri pada tuan-tuan perempuan. Okey, ada enam makna di sebalik penggunaan perkataan kitab. Jadi kita jangan cepat-cepat jumpa perkataan kitab tu terus kita nak terjemah Quran. Tak. Tengok konteks ayat. Kalau macam Nabi Musa tadi, apabila Fir'aun tanya dia, seorang-orang terdahulu ni macam mana? Nenek-nenek no, moyang terdahulu tu macam mana? Musa kata apa kan? Pasal mereka ini, ianya bergantung pada ilmu Allah yang berada di kitab. Allah Ta'ala mengetahui di kitab. Kitab tu apa? Okay, kita lihat. Contoh ayat. Okay, nampak tak? Pengertian satu. Pengertian satu tu maksudnya pengertian kitab maksudnya Al-Quran. Ini nombor satu. Nanti kalau baca nota, tengok nombor ni. Satu, dua, tiga, empat, lima dan enam. Okey. Jadi, di mana ayat yang kata jumpa kitab maksudnya adalah Al-Quran. Allah Ta'ala kata, Zalikal kitabula raibafi. Ha, dekat sini, jumpa perkataan kitab, dia memang merujuk kepada Al-Quran. Al-Baqarah ayat dua. Okay, kita tengok mana dalam Quran yang kata kitab tu masuk Taurat? Ha kita kita tak jumpa perkataan Taurat tapi Allah guna kitab. Allah kata wa atainaa Musa al-kitab. Ha, dan kami telah memberikan kepada Musa al-kitab. Adakah al-kitab ni sama macam al-kitab? Surah Al-Baqarah ayat 2. Ha, jawapan dia maka jangan cepat-cepat nak terjemah dia Quran. Tengok dulu Musa dapat apa? Al-Kitab. Jadi Al-Kitab dekat sini apa? Adalah Taurat. Okey jelas? Okey kita tengok. Mana Taurat dan Injil dia combine sekali. Dia tak boleh terjemah Taurat saja, dia akan termasuk juga Injil. Okey kita lihat contoh dia dalam surah Al-An'am dalam surah Al-An'am ayat 156. Kita jumpa perkataan kitab. Al-Taqulu unzila al-kitab ala ta'ifataini min qabalina. Tengok eh. Agar kamu tidak mengatakan bahawa kitab. So kitab yang saya letakkan dalam dalam kotak warna merah di perkataan kitab dekat sini. Dia merujuk kepada Taurat Dan juga Injil okay. Lepas tu Kadang-kadang perkataan kitab Dia tak merujuk kepada Kitab Taurat Dia tak merujuk kepada Injil saja Tak Dia umum ha, Kita tak boleh kata Quran Kita tak boleh kata Taurat Tak boleh kata Injil Dia umum ha, Contohnya Dalam surah Al-Hadid Ayat 25 Allah Ta'ala kata apa Allah mengatakan laqad arsalna rusulana bil bayyinati sesungguhnya kami telah mengutus para rasul kami dengan membawa bukti-bukti yang jelas wa anzalna ma'ahumul kitaba dan kami telah menurunkan bersama-sama mereka kitab. Ha, jadi kita nak terjemah kitabnya apa? Kitab lah. Sebab apa? Sebab setiap Rasul sebab ayat ayat awal kata apa? Kami telah hantar rasul-rasul kami. Rasul-rasul kami tu ada kitab-kitab. Jadi kita tak tahu kitab apa. Jadi dekat ayat 25 surah Al-Hadid ni, kita kata semua kitab. Umum. Ha, nampak? Beza. Ha, kita tengok pengertian kitab lau mahfuz pula. Ha, kalau kita buka suratul al-an'am ayat 89 jumpa juga kitab tapi kitab dekat sini apa maknanya inilah maksudnya lauh mahfuz Allah Taala kata wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabitillafi kitabim mubin Allah kata tidak gugur sebutir biji pun dalam kegelapan bumi. Dan tidak gugur mana-mana yang basah dan juga yang kering. Melainkan ia ada dalam kitab yang jelas. Kitab yang jelas itu apa? Lau mahfuz. Sebenarnya telah tertulis semua benda. Berapa jenis daun, berapa jenis biji. Allah Ta'ala maha mengetahui. Sebab tu kita kata sumber kekuatan kita Allah. Allah je yang tahu di sanubari kita, lubuk hati kita yang paling dalam ni. Apa masalah? Ha, jelas tak? Semuanya telah tertulis di lau mahfuz. Sebab tu Nabi Allah Musa, dia kenal Allah sekali dia bagi jawapan dekat Fir'aun, habis. Kan nak jawab apa lagi? Semua tu Allah Ta'ala tahu, kata Musa, ia berada dalam kitab. Okey, kita tengok pengertian kitab yang keenam. Yang merujuk kepada kitab catatan amal kita. Kita rujuk dalam surah Al-Isra' ayat nombor 14. Kitab dekat sini. Ini kitab amal kita. Ikra' kitabaka kafabi namsikan yawma alaika hasiba. Allah tak nak kata apa. Bacalah kitab kau. Bacalah kitab kita ni. Kitab apa? Quran ke? Bukan. Bacalah kitab kamu. Maksudnya kita punya buku catatan amal tu lah. Buku catatan amal. Bacalah kitab kamu. Allah kata, cukuplah engkau sendiri pada hari ini yang akan kira berapa amal kau dah buat. Apa yang kau dah buat. Allah tak ada kata, engkau sendiri yang akan mengiranya dengan engkau membacanya. Ha, jelas sahabat. Nampak kan? Beza kan perkataan kitab. So ada enam. Penggunaan perkataan kitab di dalam Quran yang tidak membawa makna yang sama. Kena tengok konteks. Ayat tu cerita tentang apa. Jadi Alhamdulillah kita dapat pengajaran kita yang keempat tadi. Ingat, semua perkara yang berlaku, semuanya ia telah tertulis di sisi Allah. Jelas, eh? kita orang beriman ni lain cara kita berinteraksi dengan alam sekeliling. Orang beriman ni kalau dia kenal Allah berbeza cara dia menyandarkan sesuatu yang berlaku dalam hidup dia. Apa pun berlaku dalam hidup dia, dalam hidup dia, dia akan cari Allah dulu. Dia akan kaitkan dengan Allah dulu. Ya, itulah sepatutnya. Allah dulu. Allah dulu. Okey, jelasnya itu yang keempat. Okay, kita pergi yang kelima. Boleh satu lagi pengajaran kelima. Okey, pengajaran yang kelima, manusia dan tanah ini tidak dapat dipisahkan. Kak mana pengajaran kelima ni? Faham tak? Pengajaran kelima ni. Kita dengan tanah ni memang tak boleh pisahkan. Siapa boleh ingat dekat dekat ayat mana? Ha, dekat kisah yang mana kita kaitkan dengan tanah ni? Saya ingat lagi tak? Okay, tak apa. Dah malam-malam ni kan, kita dah ingat lain dah kan. Nak tidur dah ni, ngantuk dah malam-malam ni kan. Okay, ingat lagi tak yang ketika Nabi Allah, ketika Nabi Allah Musa dia jawab kan, siapa Tuhan kau tu? Ingat tak ni? Dekat surah ni. Dekat surah, sekejap eh. Yang last sekali tu. Ha, ni. Dekat surah Tuhan, ayat 50-53. Kalau kita masih ingat pada kelas yang lalu, yang ketika Fir'aun tanya kan tentang Tuhan tu, nak Nabi Musa jawab, lepas tu dia bawa ni. Ha, ingat tak dia cerita? Ha, dia kata pada ayat yang 55 tu ingat tak? Dia bagi tahu. Ya Allah mengkhabarkan tentang Allah lah yang menciptakan Mula dia kata Allah Ta'ala lah yang menciptakan kepada kamu itu bumi Bumi itu sebagai hamparan kamu dapat jalan-jalan, Allah turunkan hujan dari langit, daripada langit tu kololah tanam-tanaman dan buah-buahan, lepas tu dekat hujung tu. Uh, oh, saya tengok nuha ni baru saya teringat soalan yang tanya. Okay, minggu depan saya jawab. Okay, ni, ingat tak perkataan ni? Minha <Sing> khalaqanakum. Daripada bumi lah kami ciptakan kamu. Wa fiha nu'idukum dan ke dalam bumilah kami kembalikan kamu wa nukhrijukum taratan ukhra dan daripada bumilah pula kami akan keluarkan kamu sekali lagi ayat ni kalau kita faham kan dengan hati kita yang tulus kita kalau kita faham elok-elok sebenarnya Allah tak nak bagi tahu kita dengan tanah ni Memang tak boleh pisah. Pisah dari surat apa? Waktu kita hidup, kita hidup sendiri daripada tanah. Betul tak? Daripada bumilah kami ciptakan kamu. Betul tak? Semua orang daripada tanah. Mempunyai usur tanah. Sebab kita daripada Adam. Jelaskan. Hawa daripada tulang Adam. Daripada Adam. Adam daripada tanah. Okay. Masa kita hidup, kita pijak tanah ni. Pergi di mana-mana bumi Tuhan. Pijak tanah ni. Tapi waktu kita meninggal, waktu kita mati, kita masuk balik kepada perut tanah tu. Kita kembali pula ke dalam tanah. Itu kita belajar tentang tentang alam kubur, alam barzah. Kan? Ada orang, tanah tu peluk dia. Sampai, sampai peluk dia dalam, dalam keadaan marah dia sampai pecah tulang-tulang tulang-tulang rusuk dia ada tanah tu dia peluk dalam peluk dalam peluk dalam peluk kerinduan dia panggil peluk yang dia peluk sebab semua orang mati tidak ada tanah yang tak himpit dia semua orang dihimpit cuma cara himpit tu berbeza ha, dia macam kita peluk macam kita peluk anak peluk cucu kan kita peluk tidak menyakitkan tapi kita rasalah dihimpit tu macam itulah tanah akan memeluk semua orang masuk ke dalamnya cuma bezanya cara peluk ha kita akan kembali masuk ke dalam tanah betul tak kita tinggal rumah-rumah yang kita bangunkan ni harta-harta yang telah kita simpan akhirnya ke tanah kita dan daripada tanah itulah Allah Allah simpan sekejap kita nanti kita akan dikeluarkan oleh Allah daripada tanah daripada tanah. Dan nanti di hari akhirat, tanah itu juga lah akan bagi saksi kepada kita. Dia ni, Ya Allah, pada tarikh sekian-sekian dia buat apa? Pukul berapa? Dia ada dekat mana? Tanah bagi tahu. Itu yang kita belajar dalam surah Azal Az Zalah. Lepas tu kalau Fir'aun dia faham maklumat ni, kita ni Kalau kita faham setiap Hujah Apa yang Nabi Musa ni Dia cakap Dia punya pengajaran dia sangat besar Ini saya bawa kursi lima Itu pun saya ulas Kita ulas biasa-biasa je Tapi kalau kita memang fokus kepada Ibrah saja Lebih banyak pada ni lagi Tapi sebab Ibrah tu mungkin kita masuk Solat yang lain lah Nanti kita fokus kepada Ibrah saja. Tapi Tapi Cukuplah maklumat ni yang kita dapat belajar pada malam ni tentang lima ibrah ni kan tapi ada satu lagi ya, tapi ya, ada waktu lagi tak ada sikit lagi tentang perempuan okey uh, tahu ya maklumat ni dapat kan ya? jangan lupa pengajaran kita uh, yang ke yang kelima tadi dan pengajaran kita yang keenam apa ha ikut kan dah habis tapi yang keenam tu satu lagi sebelum kita tutup Tentara perempuan yang dirahmati dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keenam, tentang eh. Nanti saya susun balik maklumat tu di dalam note. Nanti saya buat dalam bentuk PowerPoint sebagai dalam ringkas. Okey. Yang keenam kalau yang keenam uh, manusia dia akan jadi baik. Manusia dia akan jadi dekat dengan Allah kalau kita kenal Allah. Yang keenam ni adalah nak jadi baik adalah kenal Allah. Mengenali Allah. Kalau kita kenal Allah, kita akan tentu jadi hamba yang baik. Orang yang jauh, orang yang jadi jahat ni, macam Fir'aun tu, sebenarnya dia tak kenal Allah dia. Yang sebenar apa? Sebab itu, kita tunjukkan ni lah sekali lah ya, kita tunjukkan ayat dia Ayat dia dekat uh, Yang kita dah belajar sebelum ni Dekat ayat ni okay. Ingat tak tetanah perempuan Kenapa Kenapa Allah Ta'ala Pesan kepada Kenapa Allah pesan kepada Nabi Musa Dengan Nabi Harun Kalau jumpa nanti uh, Kalau jumpa Firaun nanti Cakap dekat dia Engkau ni adalah pesuruh Allah Rabbul Alamin Kan Lepas tu ingat tak Musa ketika Musa cerita tu apa? Dia kata Allah Ta'ala ni adalah robu, Tuhan ni adalah Tuhan yang mencipta langit dan bumi dan sebagainya kan? Lepas tu ingat lagi tak yang mula-mula kita sebut tadi, yang mana yang Allah Ta'ala kata dekat sini. Uh, kita tengok dekat sini, yang mula-mula dekat suratul naziat, ingat tak dekat sini? Ingat tak Musa cakap Allah kata apa? Beritahu dia dekat Firaun, nak tak? Ha, aku tunjukkan kepada engkau jalan macam mana nak kenal Tuhan. Kalau dia betul-betul dikenal Tuhan dia akan jadi apa? Fataxha. Fatakhha. Maka dia akan takut kepadanya. Kenapa ramai manusia tak takut pada Allah? Kenapa manusia buat tak kisah saja tentang kesalahan, dosa, buat tak tahu je? Kenapa? Kerana kita ni tak takut pada Allah. Kenapa tak takut pada Allah? Kerana kita tidak mengenal Allah. Sebab tu, Marilah sama-sama kita mengenal Allah. Uh, mengenal Allah ni, Merupakan ilmu pertama yang semua orang, Kena belajar. Sebelum anak kita pandai membaca, Maksudnya, kita jangan kita jangan tekankan anak kita hanya kena pandai membaca, kena pandai baca bahasa Inggeris, kena tahu mengira tetapi anak tu tak kenal Tuhan dia siapa. Kalau anak tu dia tak kenal Tuhan dia siapa, maka jangan harap kita nak anak tu menjadi anak menjadi orang yang taat pada Allah. Sebab tu ketika mana Nabi Musa dia jumpa dengan Firaun, dia buat apa dulu? Dia kenalkan dulu Allah tu. Allah tu adalah Uh, Rabbul Alamin. Kan tuan tu adalah rob sekalian alam. Jadi pengajaran nombor enam adalah apa? Mudah je dunia ni nak aman. Kalau kita nak dunia ni aman, jadi baik sebagainya adalah kenal Allah dengan sebenar-benar kenal. Jadi macam ni kita nak kenal Allah? Uh, sebab tu mengenal Allah ilmu yang besar yang wajib bagi setiap orang kena belajar. Uh, kena kat Allah. Dia panggil apa? Para ulama' mereka mengatakan bahawa awal-awal agama ini adalah ma'rifatullah. Faham tak ma'rifatullah? Ma'rifatullah ni maksudnya mengenal Allah. Dia bukan hadis Nabi tapi kata-kata ulama mengatakan awaluddini ma'rifatullah. Awal-awal agama ni adalah kita mengenal Allah. Mengenal Allah cuba tanya pada diri kita. Sejauh mana kita ni mengenal Allah? Ha. Cuba kita tengok. Anak-anak kita, cucu kita, siapa-siapa sekeliling. Sejauh mana mereka belajar dekat sekolah yang mereka diajar kenal pada Allah? Ha. Subjek tu orang pergi soal agama je kadang-kadang. Tapi sepatutnya setiap orang kita kena ajar dia kenal Tuhan dia. Maka maklumat yang kita kena kenalkan Tuhan yang paling utama awal di antaranya, kita kenalkan siapa itu Rabbul Alamin. Itu dekat Fatihah tu. Alamin Kenalkan anak. Kau-kau Kurang cuba tanya anak kita. Nak kau dekat sekolah agama, kau belajar apa? Kenal Allah. Cuba cerita sikit dekat ibu. Cerita sikit dekat ayah. Allah tu siapa? Allah tu apa? Cuba tanya ke anak-anak tu kalau kalau nak tanya kita kita kata kan mak tanya dulu soalan tu <tanya>, tanya ha, cuba tanya anak anak tahu tak boleh tak ulas pada ibu apa itu rabbul alamin siapa tu rabbul alamin tahu tak perkataan rabb tu tuan-tuan kita akan pergi kita akan tinggalkan dunia ni tinggalkan zuriat kita tinggalkan orang sekeliling kita kita mati tapi Allah tu tak mati Kan? tetapi kita meninggalkan satu ilmu yang besar pada ahli keluarga kita orang-orang di luar sana tentang Allah. Ha, Rabbu tu penting. Ha, Rabbu. Kalau siapa baca surah Al Al-Alaq kan kita dah hajar dah. Dalam Ayat yang awal Allah Ta'ala kenalkan kepada Nabi Allah tu siapa adalah Rabbu. Tuhan kamu. Macam Nabi Musa pun dikenalkan Tuhan-Tuhan Rabbul Alamin. Ha, jadi marilah sama-sama kita perbaiki. Ha, jadi kalau orang tanya macam mana kita nak kenal Allah, dia ada dua cara lah. Ha, cara yang cara yang jalan yang paling awal-awal nak masuk kenal Allah ni adalah belajar nama-nama Allah Al Husna. Ha, kena menghadiri kelas-kelas mengenal nama-nama Allah yang mulia. Daripada nama-nama Allah mulia lah kita akan kenal Allah. Lepas tu peringkat kedua dengan kita memperhatikan keadaan sekeliling kita. Tengok langit, tengok bulan, tengok matahari, tengok pokok-pokok. Tafakur alam ni. Dia akan bawa kenal kepada Allah. Kan? Sebab tu orang yang, sebab tu kita tak kuat. Kita rasa macam tak boleh nak hidup dah. Kita mohon maaf lah. Bukanlah saya nak memperkecilkan tentang isu yang umat hadapi tapi persoalannya kenapa sampai kita perlu membunuh diri kita tahu tak sebenarnya sebenar kalau kita baca dalam kes tadi kan kita ingat kita mati masalah kita selesai tak kan ayat tadi kata apa di dalam kubur itu engkau dikembalikan Lepas dekat kubur tu kau akan hidup semula ha, contohnya jadi kalau kita kenal Allah betul-betul, kita pun orang sekeliling ni pula ambil cana pada orang-orang yang menghadapi kan masalah. InsyaAllah sebenarnya tidak ada isu pun sebenarnya masalah tu. Kan? Kenapa orang kita malas nak bekerja, kadang-kadang rasa putus asa. Kadang-kadang kita tak kenal Allah Ta'ala tu dari suruh rezekinya. Allah Ta'ala yang mengatur alam ni. Kadang-kadang kita kadang-kadang pada orang kecewa sangat dah. Dah tak tahan dah dia, Itu yang dia kata Uh, je kan kita tak tahu kes kita pandemik mungkin 20 ribu 30 ribu boleh jadi tapi orang beriman ni apabila dia menghadapi isu sekeliling dia dia akan cari Allah dulu apa pun dia akan kaitkan dengan Allah kerana perkataan Rabbul Alam itu besar Rabb tu kan Allah yang mengatur orang yang Allah yang mengurus Allah yang memiliki Allah bagi rezeki dan sebagainya atau kenal Allah Ta'ala kalau kita kenal Allah Ta'ala, yang kita nak paling utama adalah untuk fatahsya. Supaya kita takut kepada Allah. Apabila kita takut kepada Allah, akan membawa kita menjadi menjadi lebih taat kepada Allah Subhanahu SWT. Jadi sama-samalah kita baiki diri kita. Kita baiki mana-mana kekurangan kita dalam dalam menyampaikan, mengenalkan Allah kepada anak-anak kita, zuriat kita, mana-mana sekalipun kita saling ingat mengingati antara satu sama lain. Kita ada Allah. Allah Ta'ala yang mentadbir alam. Allah itulah Rabbul Alamin. Rabbul Alamin. Seperti mana Nabi Musa, dia telah menjawab persoalan apabila Fir'aun um tanya kepada dia, siapa, siapa Rabbul Alamin kau? Akan? Ingat lagi kan? kita, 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 tutup, kita tutup dengan ayat ni lah. Ingat lagi ketika Fir'aun um tanya. Akan? Ingat, ingat Fir'aun um tanya kan? Uh, dekat dalam uh, Fir'aun tanya uh, Kan dia tanya Qala Fir'aun Wama Rabbul Alamin Siapa tu Rabbul Alamin Nabi Musa jawab apa ha, Nabi Musa Tapi kalau kita baca Kalau kita baca ayat lain kan dia tanya Fama ya Musa Siapa rob kamu tu Wahai Musa Tengok Musa jawab apa ha, Dia jawab Apa jawapan Musa ni Itulah jawapan yang kita boleh sampaikan kalau kita nak kenalkan Allah Ta'ala. Boleh kita ambil maklumat tu. Nanti kita akan baca. Minggu depan, hari Senin, kita akan baca lagi. Apa jawapan Musa untuk kenalkan Allah yang sebenar-benarnya? Siapa itu Rab yang sebenar-benarnya? Adakah Fir'aun? Ha, nanti kita akan jumpa pada minggu depan. InsyaAllah. Minggu depan, kita sambung dengan kronologi sampai kepada Fir'aun ni, dia dah mati hujah dah dan apa tuduhan yang dibuat kepada Musa. Tapi dia ada tapi minggu depan tu kita akan belajar lagi apa yang Musa apa apa lagi Musa dia akan pampilkan dia akan tampilkan siapa tu Allah Rabbul Alamin. Ha itu kita sambung pada minggu hadapan. Jadi pengajaran kita dapat belajar enam pengajaran pada malam ini. Semoga kita semua boleh lalui hidup akhir zaman ini dengan di bawah bimbingan wahyu. Ya kita jangan abaikan tugasan kita dengan kadar yang mampu untuk mengambil berat tentang masyarakat kita bukan sekadar pada mereka tidak cukup makan dan sebagainya tetapi kita juga kena menegur jika ada mana-mana maksiat yang berlaku kita kena buat dengan kadar yang mampu tak mampu dengan tangan tak mampu dengan ni kita buat dengan lidah kita kalau tak mampu dengan lidah kita paling lemah sekali hati kita ni tak boleh tengok orang buat benda-benda yang salah. InsyaAllah. Jadi itulah di antara pengajaran yang boleh kita belajar pada malam ini ada enam pengajaran. Ada siapa-siapa nak tambah pengajaran yang lain daripada enam ni dapat tak sesuatu? Tentang dapat catat tak? Ada lagi tak siapa-siapa yang dia nak membuat tambahan dan sebagainya? Ada. Ada persoalan, pertanyaan saya kira cukuplah maklumat ni untuk kita mengambil pengajaran pada malam ni. So yang pertama apa tadi? Yang pertama apa pengajaran dia? Yang pertama tadi adalah dari sudut sumber kekuatan kita adalah Allah. Okey. Tama ada dari sudut jasmani kita, spiritual kita, rohani kita, dalaman kita adalah dari Allah. Okey, tapi nak dapat benda itu kita kena selalu mengingati Allah cara mengingati Allah kita buat apa yang Allah Taala suruh okey kita banyakkan bertasbih banyak kita berzikir pada Allah yang kedua apa tadi kita kena mengajak manusia melakukan kebaikan jangan kita tahu maklumat ada kelas kita tak sebar pada orang jangan ajak orang buat baik ajak orang pergi kepada kebaikan. Patut saya selalu kata kalau saya masuk dekat FB tu Selalu saya kata tolong share, tolong share. Sebenarnya tolong share tu dia termasuk dalam mengajak orang kepada kepada kebaikan. Kita tak tahu hidayah all, hidayah manusia kan. Mungkin asbab kita ajak orang bersama-sama dengan kita belajar. Mungkin malam tu, mungkin pagi tu, mungkin petang tu dia tersedar. Kita tak tahu Okay. Ha, jadi bayangkan betapa besarnya pahala kita Disebabkan kita bagi tahu dekat dia Kita ajak dia Dia berubah bermula daripada dia Mengikuti pengisian itu Pahala berjalan sepanjang kebaikan dia Tentang bayangkan ha. Besar mengajak orang kepada keba kebaikan Mungkin ada juga orang dia tak sedar Rupanya Lup aku buat benda salah selama ni ha, So apabila kita tegur dia Dia berhenti buat Selama-lamanya dia berhenti disebabkan Dia tahu bayangkan sepanjang dia tak buat benda yang dia dah buat benda salah tadi pahala dapat dekat kita. Sebab apa? Kitalah orang yang menegur dia dalam meninggalkan keburukan. So yang ketiga tadi, dakwah kenapa? Dakwah kita kena berlemah lembut. Eh, ha? bercakap dengan bahasa yang ter, yang terbaik. Okey, ada satu ayat lain tadi saya saya terlupa nak bawa. Kalau kita masih ingat pada yang Musa cakap mesti ingat tak yang Musa cakap? Musa cakap, aku ni dapat wahyu. Allah bagi tahu kalau siapa berpaling Allah azab. Kita mesti ingat tak ayat tu. Kan? Maksud dia kalau kita amati betul-betul Kenapa Musa tak cakap? Ah, engkau lah salah seorang dari ayat ni dapat azab wahyu Fir'aun. Tak ada. Tapi Musa cakap apa? Aku dapat, kami dapat wahyu. Allah Ta'ala bagi tahu kalau orang berpaling, dia engkar, dia akan dapat adab. Tapi dia tak sebut siapa-siapa. Dia tak kata secara spesifik, kau ni Fir'aun. Tapi dia sebut umum. Lembut dia. Okay. Kemudian yang ke yang keempat apa tadi? Tetap masih ingat tak yang keempat pasal apa? Semua yang terjadi telah tertulis. Ya. Yeah. So, Allah Ta'ala maha mengetahui pengetahuan Allah Ta'ala itu semua yang berlaku ini dia telah tertulis Allah Taala mengetahui Kerana semua tercatat di lauh mahfuz. Okey yang kelima apa tadi? Fasa tanah kan. Tanah nah, dan manusia tidak yeah, dapat dipisahkan. Yeah, tidak dapat dipisahkan. Ingat asal usul kita kat mana kita akan tinggal sekejap di atas tanah ni. Okey kemudian yang ke enam tadi apa? Yang ke tadi adalah dan Allah Ya. Kita mengenal Allah dengan sebenar-benarnya Akan membawa kita kepada takut Kepada Allah Aa, Akan membawa kita jadi taat Pada Allah Takut nak buat maksiat kita kepada Allah Seperti mana yang Allah Ta'ala pesan Kepada Musa dan Harun Kalau dia kenal Allah dia Tentu dia akan menjadi seorang yang takut Pada Allah So moga-moga enam pengajaran ini Dapat kita kita mohon rahmat dari Allah, pertolongan, kekuatan dari Allah Untuk kita amalkan ke enam-enam ni Kalau enam-enam ni kita memang dah buat Kita pertingkatkan lagi Kalau ada yang kita belum buat Kita sama-sama usah untuk buat Minta Allah Ta'ala tolong Ya Allah, apa yang aku belajar pada malam ni Ya Allah, enam pengajaran ni Ya Allah, kau bagilah aku bimbingan Kau bagilah aku bimbingan Kau bagi kekuatan, Ya Allah Untuk aku dapat mengamalkan apa ilmu Yang aku pelajari pada malam ini minta pada Allah. Okey. Ya, yeah? ada tak ada soalan kan? Ada pertanyaan apa-apa tak? Okey. Kita jumpa lagi insya-Allah pada minggu hadapan pada hari Isnin insya-Allah nanti nota saya akan masukkan di Google Drive berkenaan dengan kronologi kisah Nabi Allah Musa alaihi salatu wasalam. Barakallahu fikum semoga Allah memberkati kalian semua. Uh, jazakumullahu khairan. Okey, semoga Allah memberikan ganjaran yang baik kepada tuan-tuan puan Teruskan istiqamah. Kita bertemu lagi. Jadi dijemput pada esok pagi. Siapa ada kelapangan yang tidak ada kelas mana-mana, yang ada kelapangan boleh mengikuti kelas Redo pada jam 10.30 pagi. Kita akan sambung untuk bab harap. Kemudian pada jam 3 petang selepas Jumaat, selepas Zuhur, kita akan belajar tentang sebab-sebab turun ayat bermula daripada Al surah Al-Fatihah. Bila surah Al-Fatihah, nanti Dr. Uzir dia akan cerita tentang apakah sebab turunnya surah Al-Fatihah. Kemudian pada waktu malamnya, kalau tuan tu ada kesempatan lagi macam waktu seperti ini, kita akan belajar mengenali tentang surah Al-Dukhan. Kalau tuan tu nak tahu maklumat adakah Dukhan itu adalah asap yang merupakan salah satu daripada sepuluh tanda besar kiamat dalam surah Dukhan tu tuan-tuan ikuti kelas malam besok jam 9 suku lepas kita belajar nama surah Dukhan kita akan belajar nama surah Al-Jafiyah kenapa Allah kata surah itu adalah surah yang manusia berlutut insyaAllah moga Allah Merpemudahkan urusan kita Allah melapangkan dari kita sentiasa kita dalam rahmat Allah sentiasa dan kita mohon Allah berkati majlis kita pada malam ini aku laqul hadza wa astaghfirullahal azim wa billahi hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh